tempat lain tak ada telur besar. <laughs> saya tak tahulah. Kita jarang beli telur kat Gelang kan. Saya semua semua order online kan. Saya nak pergi bawa mengangkut angkut Okay. Nak kata macam ini. Dalam hidup kita, terutamanya kita sebagai seorang wanita, kita perlu banyakkan teman-teman yang baik. Teman yang baik ia mempengaruhi banyak sudut dalam kehidupan kita. Terutamanya pada ibadah kita. Jadi kalau kita berteman dengan kawan yang suka baca Al-Quran, insyaAllah kita akan jadi orang yang ada motivasi diri untuk membaca Al-Quran. Ha, kita kalau kawan dengan kawan yang suka pergi kuliah kan macam ini kan. Oh tengok oh Nisa pergi kuliah ya. Nisa hari ni kau pergi kuliah mana? Oh aku pergi kuliah dekat Gufran. Okey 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 jom join ha. Macam tu kan keadaannya kan. Kita pun jadi ikut pada kawan yang pergi kuliah. Dia macam itu keadaannya. Ha, kalau kita kawan dengan ha, kawan yang sentiasa ha, kata kaki masjid kan suka pergi masjid solat berjemaah di masjid insyaallah kita akan jadi wanita yang sedemikian jadi keadaan-keadaan ini sebab tu nabi ingatkan kepada kita pilih kawan yang baik pilih kawan yang seumpama minyak wangi kenapa kalau kawan penjual minyak wangi tu kita tak pakai tapi wanginya boleh tempias pada kita ha. jangan kawan dengan seperti tukang besi kenapa tak boleh kawan dengan tukang besi Eh tapi saya tak downgrade kerja itu eh jangan tiba-tiba. So Sakinah so, kata aku kerja tukang besi ni tak baik. Bukan gitu, ni perumpamaan. Semua benda nak kena nak kena disclaimer sekarang ni tau. Susah lah. Susah sekarang nak cakap. Kau cakap je, oh kalau kita gini lah, kalau kita gini lah. Ya Allah ya Tuhan ku. Penat aku, penat aku. <laughs> jangan kawan dengan orang suka beli baju. Cik Amy cakap saya ke? Tak baik Cik Amy. <laughs> eh, tapi tapi saya suka beli baju, saya tak pakai baju, saya bagi orang-orang saya. Ha, eh, ambil, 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 ambil. Datang raya rumah saya kan? Eh, kau nak ambil, pilih lah. Ambil, ambil, ambil ha. <laughs> suka kawan-kawan saya. Sebab kita tak pakai baju tu kan? Jadi bagi saya tak apalah bagi-bagi. Siapa nak ambil, ambil je free of charge. Ya. Apa dia? dia tak <laughs> nak ambil tak address. <laughs> Tak boleh, tak boleh. Rumah saya tak tak terbuka untuk jemaah. ya Allah, nyaya rumah saya semua orang datang. datang nak ambil baju. Saza baju. Minggu ni saya ada function Saza. Saza ada baju kena merah tak? Tiba-tiba oh. cik buka merah-merah. Satu hari dua orang Cik Amy tak baca kitab saya Cik Amy melayan orang. Ya Allah, ya Tuhan aku Lawaklah pula. Aku nak cerita lain, masuk cerita lain. Almari kosong, sebenarnya saya memang nak kosongkan almari saya. Jadi kalau kahwin senang, betul tak? <laughs> Yelah, senang kan nak masukkan baju orang lain kan? Macam itu. Jadi sebab tu lah bagi-bagi siapa-siapa nak bagi, bagi kan? Dalam keadaan-keadaan yang begini, okey dah, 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 jangan cakap pasal baju. Jangan cakap pasal <laughs> baju, okey. Kita kata beginilah, kawan kita yang kita berteman itu memberikan pengaruh yang sangat banyak dalam kehidupan kita. Okay. kita akan ikut sebagaimana teman kita lifestyle kawan kita. Nabi kata apa? Al mar'u ala din khalili. Seseorang itu dia akan berada pada agama. Agama ni maksudnya bukan agama Islam kalau di Islam kita Islam bukan begitu. Tetapi lifestyle dia, tabiat dia, perangai dia bagaimana. Sebab tu Nabi suruh kita pilih dengan siapa kamu nak berteman. Ingat tak kisah orang yang bunuh 99 orang tu? Ingat kan? Okey. Bila dia bertaubat kepada Allah, dia nak taubat kepada Allah, dia bunuh 99 orang. Ini hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Laki ini dia dah bunuh 99 orang. Dia bertemu dengan ahli la ibadah. Ahli ibadah ini dia jumpa. Bila dia jumpa, dia tanya, "Sekarang aku nak bertaubat kepada Allah boleh ke tidak?" Dia jawab apa? Tak boleh. Apa jadi? <laughs> dia bunuh kan? Ahli ibadah tu genaplah jadi Seratus, Masya Allah. Kita kalau dah bunuh seratus orang, rasa-rasa nak bertawabat ke tidak? Dah sudahlah, genapkanlah jadi satu-satu. Macam itulah ya. Aku ni dah, dah bunuh orang seratus orang ni, Allah nak terima ke kita akan mempersoalkan sedemikian. Tetapi laki ini, ni di kalangan Bani Israel, eh, cerita dia eh, Nabi sebutkan. Laki ini sangat Masya Allah. Sebab apa? Walaupun dia dah bunuh seratus orang, dan dia bunuh tu bukan jalan-jalan orang. Yang dia bunuh ialah ahli ibadah. Dia masih lagi cari ada tak orang yang boleh bantu dia untuk bertaubat. Jadi ada orang yang memperkenalkan kepada dia dengan ahli ilmu. Orang yang berilmu. Dia jumpa dengan orang yang berilmu ini, dia tanya, sekarang ni aku nak bertaubat, boleh ke tidak? Ahli ilmu ini, kita tengok gini eh, beza tau. Orang yang ada ilmu dan orang yang tidak ada ilmu. Orang yang berilmu, Biasanya dia bijak ketika dia bercakap. Orang yang bijak belum tentu bijak bercakap. Kena faham eh, saya punya statement. Tak semua orang yang bijak bercakap bijak untuk mengeluarkan kenyataan. Jadi dua perkara yang sangat berbeza. Tetapi kebiasaannya orang yang bijak dia tahu bagaimana nak meletakkan kata-katanya di tempat yang betul. Sama juga dalam kisah ini, ahli ilmu ini bila dia dengar lelaki tu kata apa? Aku dah bunuh seratus orang sekarang ni. Aku nak bertaubat kepada Allah. Boleh ke tidak? Laki yang bijak ini ahli ilmu dia kata apa? Naam. Ya, kau nak taubat, kau boleh taubat. Wa ma yahulu bainahu wa bainat taubah. Apakah yang menjadi penghalang antara dia dengan taubat? Orang tu berdosa. Kita dah bincangkan pada minggu lepas. Dosa kita setinggi langit, sepenuh bumi. Boleh tak kita bertaubat kepada Allah? Boleh. Ada tak apa-apa halangan? Tak ada apa-apa halangan. Allah peduli ke tidak? Allah tak peduli dosa kita banyak macam mana pun. Yang penting kau bertawabat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini janji Allah. Maka lelaki itu kata apa? Tak ada penghadang antara orang yang berdosa untuk dia bertawabat. Tak ada apa yang menghalang. Tetapi lelaki yang bijak ini, ahli ilmu ini memberikan kepada lelaki yang dah bunuh 100 orang tersebut dengan tips nak bertaubat nak kekal pada taubat. Dia kata apa? Engkau intalik ila ardin kaza wa katha. Engkau bergeraklah, berangkatlah kepada tempat ini. Dia tak beritahu ke mana. Tetapi yang pentingnya, apa yang ada pada tempat itu? Laki ini kata apa? Inna sanya'buduna lillah. Di situ ada orang yang beribadah kepada Allah. Di sana ada orang yang beribadah kepada Allah. Fa'budillah ma'ahum. Jadi engkau beribadahlah bersama-sama dengan mereka. Wala tarji' ila ardika hadha. Kau jangan pulang lagi ke tempat engkau ini. Sebab apa? Fa Inna ardu sawin. Tempat inilah tempat yang tidak baik. Ini pesanan ahli ilmu itu kepada lelaki tersebut. Nak katanya, orang yang berilmu ini dia mengajarkan kepada lelaki yang nak bertaubat itu engkau nak bertaubat engkau tukar lingkungan engkau tukar lingkungannya tukar dengan orang-orang dengan siapa kamu berteman jadi kita nak kekal di atas jalan taubat ini kita kena duduk dengan orang-orang yang baik Ah ini pentingnya poin kita yang keenam di bawah itu. Kita kena duduk dengan orang-orang yang baik, orang yang beribadah kepada Allah, yang bila kita nampak mereka itu beribadah kepada Allah, kita pun ada rasa motivasi nak beribadah kepada Allah, orang yang tinggalkan dosa dan maksiat, kita pun tinggalkan dosa dan maksiat. Kerana apa? Kita tak ada benda yang triggered untuk kembali kepada dosa dan maksiat itu menukar lingkungan ialah sangat penting namun kena ingat ya bukan saya kata oh kita kena tinggalkan kawan-kawan kita yang berdosa bukan begitu maksud saya cuma kita perlu meramaikan kawan-kawan yang lebih soleha dalam kehidupan kita Kawan-kawan yang baik dalam kehidupan kita. Untuk menjadikan kita muslimah yang lebih bermotivasi. Macam hari ini sekarang kita nampak semua kawan-kawan kita, insyaAllah eh, saya, saya husnuzan dengan semua orang, saya tak nak Apa yang ada pada anda itu antara anda dengan Allah. Tetapi bila kita nampak pada zahirnya, hari ini di hadapan saya muslimah-muslimah yang soleha. Kita nak sentiasa dekat dengan muslimah-muslimah yang soleha. Sebab itu kita datang ke masjid. Kita datang ke masjid, belajar di masjid untuk bertemu dengan komuniti muslimah yang soleha kita nampak Muslimah, oh dia pakai tudung biasanya gini eh ha, Macam gitu kan, oh gini eh cantik eh dia kan? Oh dia pakai nikah, eh macam gitu kan Kita nampak contoh-contoh betul tak Tapi kalau kita dah bertaubat, kita masih lagi pada tempat yang lama Kita tak nampak motivasi untuk lebih menjadi baik Kemungkinan taubat kita mudah untuk berpindah Melakukan dosa yang lama Sebab apa kita masih lagi berkawan dengan kawan yang lama dan kita kena ingat juga kadang-kadang kawan-kawan yang lama ini mulut mereka sangat berbisa. Uh, mereka nampak kita bertaubat. Eh, kau taubat eh. Aca-aca kau ni. Kita rasa apa? Sakit hati kan? <laughs> Tapi susahlah. Manusia memang macam gitu kan? Manusia ni, dia tak boleh nampak orang jadi baik. Orang jadi baik salah. Orang jadi jahat pun salah. Semua keadaan salah. Kita nampak orang baik sikit, kita dah bercakap. Uh, kita nampak orang dah berhijrah, kita cakap. Itu cakap ini kan? Haa. Uh, apa sekarang ni? selasa 18 kita nampak ginilah dalam hidup kita ni kan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan taubat itu sebagai satu bentuk rahmat yang sangat luas kepada orang yang melakukan dosa Allah Subhanahu Wa Taala okay, ingatkan kepada kita dalam uh, surah ali imran ni eh? maaf dalam surah an-nisa dalam surah an-nisa ayat 110 Allah ingatkan begini wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsah sesiapa yang melakukan kejahatan atau menganiaya dirinya sendiri dengan melakukan maksiat kemudian dia memohon ampun kepada Allah summa yastaghfirillah jadi dia konsepnya sama saja untuk orang yang melakukan dosa dan maksiat dia buat dosa dia buat maksiat sama ada dia buat pada orang lain ataupun dia buat pada diri dia sendiri, menzalimi dirinya sendiri. Teorinya mesti bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah janji kepada orang yang beristighfar itu akan memperoleh ghafuran rahimah Yaitu pengampunan Allah yang mari. Ma ya dia akan mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Okay. Ghafurur Rahim. Nescaya dia akan mendapati Allah itu Maha Pengampun bagi dosanya yang telah dilakukan dan Maha Mengasihani. Jadi perkara tentang uh, apa yang berlaku selepas taubat itu, Allah janji dua perkara. Satu Allah ampunkan, kedua Allah rahmati. Bila Allah rahmati, kita kena yakin dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu. Jangan ragui lagi. Tetapi, apakah cara kita untuk mendapatkan rahmat Allah itu juga penting. sebab itu tadi ada poin kita yang kelima dan yang keenam. Ia perlu diikuti dengan amal soleh. dan yang keenam ialah kita perlu menukar lingkungan kita tu tadi kan, supaya kita berteman dengan orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik agar kita sentiasa melaksanakan amal soleh juga ke kalau dah kawan dengan orang soleh tetap juga buat jahat macam mana ah ha. ke masuk ajaran sesat tu tu masuk Okay, saya tanya macam ni eh Kita confident tak Kawan kita yang baik ni Ialah yang baik Kita confident tak Kawan kita yang baik Ialah orang yang baik Apa dia Kalau kita buat silap Kawan kita Tegur kita uh, Sekurang-kurangnya uh, Okay Faham apa tu? Ha? Allah. Dia masuk masjid ke tak kan? Kat luar eh? Tiba. Ya <laughs> aku tengah Tiba. Bising-bising kat tempat orang. Sudah-sudahlah tu nanti-nantilah tengok. Okey tak apa. Yang penting macam ini. Kalau kadang-kadang ada manusia dia nampak baik kan. Tapi sebenarnya dia tak baik. Pernah tak ada jumpa orang macam itu? Pernah kan? Banyak ke sikit? Banyak. <laughs> tapi banyaknya macam slow gitu. <laughs> Apa dia? Tutur katanya nampak baik, tapi sebenarnya tidak. Segelintirnya sahaja. Masya Allah cantik bahasa Cik Min. Tapi bukan semua orang sahaja -sah segelintirnya sahaja. Okey. Cantik. Maknanya macam inilah ya. Kita ni kalau kita ada... Allah kenapa? <laughs> kita ni kalau kita ada... Uh, sejarah dengan orang-orang yang begini, jangan berputus asa ya untuk mencari orang yang baik. Maksudnya mungkin masa kita berteman tu kita berkawan dengan orang yang baik, kita nampaknya baik tapi kemudian satu hari rupanya dia tak baik. Kita jangan pada satu point yang mana kita dah kata, dah sama aja. aku tak nak lagi kawan dengan orang-orang pergi masjid. Aku tak nak lagi kawan dengan orang pergi kuliah. Nah, jangan kata begitu. Macam tadi Cik Amy katalah, tak semua orang ialah orang yang sama. Sebab apa? Kita macam inilah, kita manusia tak terlepas daripada melakukan kesilapan. Sama juga dengan orang yang baik. Orang yang baik pun ada dia melakukan kesilapan dia. So kalau kita boleh tegur, kita tegurlah. Tadi macam Cik Ana katakan, sekurang-kurangnya ada orang yang boleh menegur. Alhamdulillah, kalau boleh kita tegur. Tapi kalau kita rasa orang tu dah memang tak boleh ditegur, tak apalah. biarkanlah dia bersama dengan labu-labunya. <laughs> biarkanlah dia saja. Sebab ada orang susah kan kita nak tegur. Nanti makin tegur, makin gaduh. Ha, makin tegur, makin teruk kan Keadaannya kan ha, Jadi macam terpilih orang sana Terpilih orang sini, ha, susahlah Manusia ni susah, nak berhadapan dengan manusia Susah, sebab tu Nabi ada sebutkan Orang yang dia keluar Tegar untuk berhadapan Dengan manusia dan dia sabar dengan kerina Manusia tu pahalanya lebih besar Daripada orang yang menyendiri Tak nak bergaul dengan manusia Nak tunjukkan bahawa Manusia ni bila kita bergaul Ada pelbagai macam perangai ada pelbagai macam isu yang kita nak kena uh, sabar dan kita nak kena hadap kan. kadang-kadang uh, kita nampak ada orang yang dia talam dua muka kan. Uh, okey. Orang suruh buat kuih talam eh. Ah uh, dia talam dua muka pula. macam-macam. Uh, ada orang ah uh, dia kita suruh uh, gunting kain jadi gunting dalam lipatan pula. macam-macam. Uh, <laughs> suruh jadi batu ronson jadi batu api macam-macam kita ni kan. So kita kena fahamlah hidup manusia begitu. Ini ujian dalam kehidupan kita. Jadi kita kena hadap. Sebab tu bila seseorang itu dia melakukan dosa, Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Kamu ada ruang untuk bertaubat." Sama lah juga kalau orang yang batu api dia boleh bertaubat kepada Allah. Ha, orang yang mungkin dia tu talam dua muka dia boleh bertaubat kepada Allah bila dia sedar dalam keadaan yang aku ni dah melakukan dosa. Sebab ini merupakan dosa-dosa besar yang memerlukan kepada taubatan nasuha itu tadi. Maka kita manusia, tadi saya ingatkan, kalau kita ni ada berjumpa dengan orang-orang yang mungkin kita kita rasa uh, disappointed. Oh, orang agama pun macam gini eh. Kan kan kita rasa gitu kan. Oh, dia hari-hari pergi masjid begitu juga eh perangai dia eh. Hari-hari duduk kuliah sosakina gitu juga perangai dia eh. Ha, ada pula sebut nama saya. Ah ha, betul. Tak sangka, kalau kita buat apa pergi kuliah, kita dah guna ayat-ayat yang sedemikian So perkara-perkara yang begini jangan buat kita rasa berputus asa Untuk terus menjadi orang yang baik dan juga berputus asa daripada memperoleh Ataupun mencari teman-teman yang baik Kalau itu perangai dia, itu dia, dah sudah Tak semestinya orang lain sama sebagaimana dia Ini yang perlu kita pegang okay, dalam kehidupan kita jadi kalau kita nampak ada orang yang baik rupanya dia tidak baik dah itu dia. Jangan kita hukum semua orang sehingga kita rasa ah semua samalah. Orang pergi masjid ni nama dia pergi masjid dah sudah. Jangan pergi masjid. Jadi macam itu. Silapnya dekat situ ialah nanti kita. Okey. Ah, sebab itu rahmat Allah bila kita nampak dosa ni kan ada hikmahnya kita akan kenal rupanya orang tu tak baik. Nampak tak hikmah tu situ? Masalahnya kita akan belajar bahawa kita tak nak jadi bagaimana dia Yang mana hanya baik di luaran tapi tak baik pada dalamannya Nampak tak dekat situ seterusnya ada rahmat Allah Rahmat Allah di mana Allah memberikan kepada kita dengan uh, Satu pengalaman untuk melihat apa yang mungkin orang lain tak melihat Ataupun satu keadaan yang mana orang lain tak pernah berhadapan dengan situasi itu Kita berhadapan dengan situasi itu Bila kita berhadapan dengan situasi tersebut Apa menjadi rahmat Allah dalam kes itu Kita akan sentiasa mengharap kepada panduan dan bimbingan Allah SWT Ketika menjalani kehidupan kita di atas muka bumi ini Okey, muslimat itu sahaja perbincangan kita InsyaAllah kita sambung pada minggu hadapan okay. Untuk uh, poin yang berikutnya Diseni kita ada Okey, kita diminta untuk uh, membacakan al-Fatihah kepada uh, suami sahabat uh, Suami sahabat teman kita di sini yang telah pulang ke rahmatullah pada hari Selasa semalam eh pada hari Selasa jam enam setengah petang uh, namanya Muhammad Zaini bin Husin. Ini mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan <coughs> kemudahan pada uh, urusan jenazah Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dan mengampuni jenazah dan juga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada ahli keluarganya dengan kesabarannya di atas musibah kehilangan ini uh, bacaan al-Fatihah ini juga kita tujukanlah untuk semua kawan-kawan kita yang lain eh, yang mungkin tak meletakkan apa-apalah di hadapan saya ini kita niatkan untuk niat-niat yang baik <coughs> agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan juga kepada kita semua dengan kesihatan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan keimanan yang mantap Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mengkalkan kita di atas jalan orang-orang yang beriman jadi ala hazihi niyyah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rahmanirrahim rahim maliki yawmiddin iyya ta'budu wa iyya nasta'in hudinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin amin baik itu sahaja muslimat untuk pembincangan hari ini saya tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh